Tidak adil untuk menghukum muda sebelum menyertai Pakatan Harapan kerana isu kesetiaan bersifat subjektif serta banyak faktor mempengaruhi seseorang wakil rakyat untuk berpaling tadah, kata AJK Pusat Tertinggi DAP Sheikh Omar Ali. Sheikh Omar memberikan contoh terdapat sebilangan kecil wakil rakyat dalam PH turut melompat parti atas sebab kepentingan peribadi dan bukannya parti. Bekas ahli Dewan Undangan Negeri Paloh itu turut memberikan contoh PH tidak mempersoalkan kesetiaan amanah yang berpecah dengan PAS dan Bersatu daripada UMNO selepas menyertai gabungan itu sebelum pilihan raya umum ke-14. Sheikh Omar berkata demikian ketika diminta mengulas hasrat muda untuk menyertai PH serta kesetiaan parti baharu itu sebagai rakan komponen. Bagaimanapun katanya, pendapatnya bersifat peribadi dan pendirian rasmi DAP hanya akan diputuskan Setiausaha Agong Lok Siu Fok. Sementara itu, bekas Ketua Wanita PKR Johor Nafsiah Khamis menggesa supaya Majlis Presiden PH tidak menerima muda berdasarkan penolakan pengundi atas pagar pada pilihan raya negeri Johor lalu. Pada PRN Johor lalu, muda yang julung kali bertanding menang satu daripada 7 kerusi ditandingi, iaitu di Dun Puteri Wangsa.